Berapa? Pisang lah. Pisang ada nak buat apa? 6. Pisang 6. Tak lah, nak buat betul. Ah, não sei.
Lemak jagung saja ada. Boleh tunggu saya nak bawa order satu. Berapa nak? Dua. Tunggu saya nak bawa order tak? Jagung saja. Ha. Ha, jangan. Itu baik. Itu baik ada tiga ni. Tiga. Boleh ya, 39. Lepas tak siap ni. Ini jam pula ini. Pisang nak bawa pisang dua. Saya nak bawa tiga. Tiga pisang. Okey, dah. Saya nak bawa dua. Okey, pisang enam siap. 12. Ni ada pisang. Boleh, boleh, boleh. Okey. Ya, pendek. Apa balik lokal kau apa balik? Ya. One coklat peanut or one banana? RM2. RM4. 50 cents. Thank you.